Minglawa. Myanmar Scotland 2017 title in 71 ni pritham ya alaw ko pyan le pii lo chu so lai par de khamya. Okay ba. Naw tha amai sa shin myan me pyan mwe tu shi ni ba de de. Tu ka lo THIT. Hello, my name is Myanmar. My name is THIT. My name is 28 years old. I play the guitar and the piano. I play beatbox and the instrument. I play the music and the music. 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 I play the เออจนที่เจสออดิชั่นมาจารย์เราเว้นแบนพี่แล้วเจสเนี่ยคอมเมนต์ดีเลี้ยวสนุกปีได้หาดีใจกว่าเลยชิดเต้อ๋อแม่3 years เนี่ย1 trip จารย์ที่บีบอลสุดาก็คือจารย์นั่งเงี้ยมาได้เข้มซาดีดูตีเจจีเนี่ยเชอร์รี่ฟูลลูกเจเนี่ยบ่เนาะดีเนี่ยไลฟ์ชูมาบ่เนาะจารย์ปุ่มแมนจ้าบุญเนี่ยจ้าปุ่มแมนเมียนเนี่ยจ้ามิวสิกมิวซ่ามาฮู้เป็นเนี่ยจารย์ก้องซงจูซ่าแผ่นดีทาร์เนี่ย มิวสิกกูจะเอาชาบยาที่สุดเพียบมาเพื่อบาร์เลยไอ้เราเบรดเดจีอาลงจะเอาจิ้วอาเบจ้าบ้าโปรดิ้งเบจ้าบ้าลูกจะเอาเพื่อชิมาเลยว้าวว้าวว้าวไม่นิมิสติดติดติดถูกต้องมีอยู่กันแล้วเนี่ยบิ๊กพอลส์จะเพียบบาร์เลยเนี่ยเดินหน้ามึงกูเทคที่เราเข้าวันเนี่ยอาเบจ้าบ้างเนี่ย จุดดีจอดตรงนี้ตีอะไรดีให้มาลาจิ้งหูเลยพี่บอลลินเนี่ยขอว้าเลยไปรู้ตัวมาเลยพี่บอลลินเนี่ยขอว้าเลยจันทร์รู้
kau hidup ni. Mian, tapi dia awak dah dia ni. Ya, ni lepas sahaja. Di mai ni lalu lepas. Okay, asal aku cuci dah lalu dia. Apa lu dah lepas berita kan? Pecah bung lepas. Lepas sahaja. Kau mahu iya, tengok mulai sah biro. Caca mari. Okay, jadi tu mari. Ambil apa dia? Talent di Myanmar Scott Talent tu nama dia apa? Nampak talent ni tu seni ala kengang tidak deh, mana piano kengang tidak deh. Biar tu ya di tu Myanmar lo nene di talent mana di beatbox kau lekang kengang jangan jangan lau dah ni. Aku tu lo sini di madu balik tapi lo dalam biar tapi lo anda tengok dia mana. Ini bawa amnya ayu cia le ya dah siapa le. So lo tu ya performance alon go berita di alon le cai melu nyolem mana. Fokus amnya ayah pasi. Terima kasih banyak. Kudi ye. Cari mana? Creative lebih panira le itu boleh jawab le. Pertama kelas ni lini apa, no? Dance lini tu ada, seni lini. Nampak jalan tipe DJ ni, dance lini. Macam tipe itu tu. Yang tu boleh jawab le. Yang cuci zaman ni tidak apa le, bukan ni mian jawab si. Cari mana? Cari mana? Mian? Mana ni? Tengok tengok mulut dia macam apa? Ho pare, emang biar no. Tenang, tenang, bono. Music namu bo. Asa sanya dani ne di akali asa pare. Usanya dani akad namu di DJ by macam orang akad namu bosan piang wan bono. Arali aro yang impression kau ne. Yang cuci ala esok ala tida. Tajau, hai dani belum jom le voting ni. Mian ya pasil lo masuk tambi by no. Jadi jemari ya, jadi jemari. Okay, memuji. Jadi kau yo celare. De. Lu yang tu baru ada ni, cute, cute apa? Hmm, cute apa? Cute, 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 cute. Jadi, jadi, jadi. Kau mahu ia jauh ini, jauh ini. Papa mana ni palai, agak ini palai. Jauh ini kau wah, ini. Mereka pasi, pasi, pasi. Ia tidak. Kau siapa sekarang? Tuh jauh lah. Tidak. Lagi ni dah macam mana? Lami uai yang lancet. Hold on, hold on. Hold on, hold on. Bawa malam tu le. Mesti ni wala dia tu bawa pangol ni. Oh. Baik, biar pilih ni cute. No, papa mana nama cipu? Hold on, nak temui doy. Wow, di mana ni? Duka. Nanti dia berita ni, halo orang, cini jawi. Eh, di bia ni cini dia berita ni, alon leci alon jono. Tapi awi bami, jono berita ni alon ha, jono dia jemu ingu, mepi jenis tu ini, kau masuk ino, MGD one silo, yang ini video ma, people ma pihak barik niya. Orang ni mepi jenis solusi ino, people ini pihak mana, lom lah. Ya, di dalam pihak mana, di dalam pihak mana, mau bai bia ni jono apa? Jadi orang ni maybe jenis solusi no www.facebook.com/suibafide mm kote orang ni maybe naik mana? Berita dia turis yang awi. Puji puji. Budi kalau cuci lo jangan jauh wow. Okay wah, lepas ni wah. Di mana suri jangan lu baca kima. Pramadom pelbagai jenis sama ada esuroga pelbagai ramai macam barai. Ado ada esuroga pelbagai macam tayang yang masuk ini jenaruk. Me Beijing gua penting macam ni ada. Kucai dia pelbagai macam ini. Final gua yang bu tejang soi no. Aku yang phone ni kena apa? Iwa yang phone ni ne video ma. Voting ne video berita ni alam tang suci macam ni. Phone ni ne video me video mana? Abang dia. Macam solusi jiji miaji ne. Fuck dia mana? Miaji ne itu. Final gua tejang kau yang apa sahaja sedang berbarai. Berita macam jenaruk kenali nama apa? Nada siapa yang me? Yang mana tu? Unah tu berita macam gua yang. 变了给我们呀！